Como inzoga zirarira kokope. Se nizamwera ako zuko asizemo ane zari zili zisonga ako sanga mwefa kwa hari moro tane zindi zoka ni mwa rubone nomba de soba jomba de soba Orang ini ini nari rumba ni macam ni, orang kau bisa lelaki ni macam ni, nampak tu jadi nari kerja ni macam ni, aku coba ni nanda harus kau malu, pasal nama nak kau ni apa, orang semua ada ini muka bisa ni nara bisa ada kau, ini ni jenis, ni ni nak kau kau mana, mana aku jangan ada, kalau kau dah kau tak kau ni, jangan aku jangan kau ngama, ni tu. Anda juga lagi hari nanu, bahu bahu mahu sahur, sendok bahu, sendok bahu sendok, bahu kalau mahu sahur, nunggu sengur se, nasi bahu sendok, kuah ayam kuah sendok, roka roka, bumbu, jauh kuku nama bahu, ah ada, tak kalau mana sahaja kerja bahu kan, tak kalau mana, ada bahu. Yes, yes. Oh, how much is it? So much is it? Oh, but oh, I forgot about it. What is it? I'm going to know. I can't even say it. Oh, I can't even know. I don't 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 know.